menyaksikan percubaan yang menarik dan Ifuat membuat satu save. Masih mencari larian rakan Badrul Bahtiar. Badrul membuat crossing ke tengah peluang Pak Tesu, dikeluarkan oleh Ifuat, dipersalahkan Taiki ataupun Pak Tesu. Satu challenge yang dilakukan oleh Pak, cuba dilakukan oleh Pak. Kita saksikan Badrul Bahtiar menanti larian rakan, crossing yang menarik Pak Tesu, bola cuba ditanduk beliau, namun Ifuat tindakan berani daripada beliau untuk menumpuk bola. Namun dalam keadaan seperti itu, kita tahu risiko yang diambil oleh kedua-dua pemain. Jesse Marcel, satu dua menarik, berjaya dibaca Taiki, pendek daripada Taiki, peluang bagi pasukan Sabah, Badrul Bahtiar diselamatkan oleh Ifuat. Satu dua di antara Badrul dan juga Taiki Kagayama untuk melakukan sesuatu. Sepakan daripada Desi dibaca oleh Umaring dan flick daripada Taiki, perjumpaan daripada Badrul Bahtiar, namun kaki kiri daripada Badrul berjaya diselamatkan oleh Ifuat. Flick daripada Taiki, peluang terbaik, namun itu dia, Ifuat berjaya membakar satu gol. Mungkin ke asis ketiga daripada beliau pada malam ini. Peluang Ifuat berada di situ, menunduk, menerempuk bola, namun Jackson membiarkan bola untuk sempakan sudut bagi pasukan Sabah FC. Sempakan daripada Badrul, siapa yang dicari oleh beliau, mengantar ke tengah. Ifuat berada di situ, tidak ada kesalahan. Sadil membuat percubaan handball. Ujian City, mungkin itu yang cuba dilakukan beliau sekali lagi di perlawanan ini. Satu di separuh masa pertama, Sadil Ramdhani atau Badrul Bahtiar. Sadil diselamatkan oleh Ifuat Akmal. Cantik. Walaupun dalam keadaan tercedera, Ifuat masih mampu menepis bola tersebut. On target daripada Sadil. Bersisikan percubaan yang menarik dan Ifuat membuat satu save. Takkan ku gadai maru.